tabilan harga barang negara bakal import ayam sejuk beku. Peruntukan 3 juta ringgit bantu pendidikan anak-anak wilayah persekutuan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Alif Ashraf, Kamanur. Berita Wilayah hari ini akan berlintas langsung dari Sabah, Sarawak dan Kuala Lumpur. Antara tumpuan usaha merancangkan semula ekonomi dalam sektor pelancongan negara. Setia bersama Berita Wilayah. Pengimportan ayam sejuk beku dan menghentikan ekspor ikan Dua tindakan itu akan dilakukan sebagai langkah segera menstabilkan harga Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Selain memastikan harga barang basah tidak melambung ke paras lebih tinggi Langkah itu juga bakal memberi lebih banyak pilihan kepada pengguna Tapi, Maknanya yang saya, saya maklumkan Pengguna mesti ada pilihan Ya, ikan. Ikan semakin naik harga kerana musim tengkujuh sudah pun bermula. Ya, itu perkara biasa. Tetapi kita boleh uh, kita boleh melambatkan ikan dengan ikan sejuk beku yang yang di, boleh dilakukan oleh LKIM oleh Nikmat. Mereka ada pro program ikan sejuk beku. Ya, Q Fish. Yang daripada zaman saya lagi, lagu peti ya kita kita buat sejumlah buku untuk kita keluarkan suatu musim terhujung. Ini musim terhujung. Dan kita juga mengeksport ikan. Saya minta datuk Ronald tengok kalau boleh kita hentikan eksport ikan ke luar negara. Kerana yang pentingnya adalah rakyat kita. Beliau mengadakan tinjauan harga barang di MyFarm Outlet Kasih Putrajaya. Bagi stok ayam sejuk beku, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan mengimport antara 200 hingga 300 kontena dan dijangka diterima pada minggu hadapan. Perdana Menteri turut memaklumkan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan serta Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna digesa mempergiat pemantauan harga barangan ini bagi memastikan tiada aktiviti manipulasi daripada pihak peniaga atau pemborong. Sementara itu, Datuk Seri Ismail Sabri menyarankan Kementerian Perdagangan dalam negeri dan hal ehwal pengguna melaksanakan program jualan murah yang turut melibatkan barangan basah dan kering. Langkah ini dapat membantu pengguna yang terkesan dengan kenaikan harga barangan. Dan saya lihat di Fama uh, punya pasar tani Pama ni, Pama Olet ni, harganya lebih murah jika dibandingkan daripada luar. Itu saya dipahamkan. Ya, 50% lebih murah daripada Jadi, pasar tani juga saya kira perlu dilihat, perlu dipantau dari segi di harga di pasar tani kerana tujuan kita menunjukkan pasar tani adalah untuk mengurangkan harga. Kerana pasar tani tidak sepatutnya berlaku uh, berlaku banyak rantai yang boleh dimanipulasi oleh orang tengah kerana tujuan pasar ini diujukan supaya daripada farm, farm direct kepada uh, pasar tanah. Baik, Perdana Menteri turut menyifatkan kompleks pusat kawalan trafik udara Kuala Lumpur KLATCC mampu meningkatkan tahap kecekapan perkhidmatan trafik udara negara setanding negara maju. Ini secara langsung dapat mempertingkat keupayaan dan kesiapsiagaan negara menghadapi situasi dunia penerbangan yang mencabar. Pertambahan jumlah pergerakan pesawat dan kapasiti ruang udara melalui projek KLATCC dijangka memberikan impak positif kepada ekonomi negara terutama sektor penerbangan awam. Pengoperasian KLATCC KLIA ini adalah tepat pada masanya iaitu ketika negara sedang mengambil tindakan untuk memulihkan ekonomi negara besarlah harapan saya agar pembukaan sempadan negara kelak akan merancakkan lagi sektor penerbangan awam yang secara langsung akan memberikan kesan positif hasil limpahan kepada ekonomi negara. Tiga. Tambahnya, walaupun industri penerbangan awam mengalami kemerosotan ketara sejak penularan COVID-19, namun tren peningkatan semula sektor ini dijangka pulih menjelang 2025. Kemampuan Angkatan Tentera Malaysia ATM dalam melaksana misi pengaman di peringkat antarabangsa mendapat perhatian dunia. Ini terbukti apabila kontijen Batalion Malaysia Malbat 8508 menerima pengiktirafan Environmental Compliance dalam misi pasukan interim pertubuhan bangsa bersatu Unifil di Lubnan. Menurut Panglima Angkatan Tentera General Tan Sri Afendi Buang, pengiktirafan buat kali pertama itu melibatkan semua kem Malbat iaitu kem Marakah, kem Tibnin, Kem Haris dan Entry Point 00. Tambah beliau, risiko jangkitan pandemik COVID-19 juga tidak menjejaskan kesiapsiagaan anggota Malbad ke Lubnan. Yang, yang penting adalah uh, yang, yang terkena mana yang kena positif itu memang ada. Tetapi kita tidak uh, sampai di mana Kesan itu boleh menyebabkan kita punya readiness atau kesiapsiagaan untuk kita menjalankan misi itu akan terjejas. So far we are doing very well. All this are under control. ATM sentiasa memastikan anggotanya mematuhi SOP termasuk semasa penunggasan di Lubnan. Misi Malbat 8508 bermula pada 14 November 2020 selama setahun dan telah diambil alih oleh Malbat 8509 mulai 13 November lalu. fokus negeri di bawah bayu. Usaha pemulihan dan pemuliharaan hutan perlu sokongan semua pihak. Terus saja bersama Konstantin Palawan di Kota Kinabalu. Silakan Konstantin. Baik Alif, pelan pemulihan dan pemuliharaan hutan oleh Jabatan Perhutanan perlu disokong semua pihak, terutama pemegang konsesi perjanjian lesen pengurusan hutan mampan SFMLA atau unit pengurusan hutan FMU, pemain industri hiliran dan badan bukan kerajaan NGO yang berkaitan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata pujian perlu diberikan kepada konsesi SFMLA atau FMU yang telah mengekalkan kan pensijilan pematuhan mereka dalam pengurusan hutan serta semua rakan pemuliharaan atas sumbangan mereka dalam agensi konservasi negeri ini. Berucap sempena Majlis Apresiasi Perhutanan 2021 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC di Kota Kinabalu, Datuk Haji Ji meminta Jabatan Perhutanan Negeri memainkan peranan aktif dalam memacu pembangunan ekopelancongan yang dikenal pasti sebagai tonggak ekonomi utama dalam hala tuju Sabah Maju Jaya SMJ. Dari perspektif jaringan kelestarian hijau, Ketua Menteri berharap hutan di Sabah akan terus berfungsi sebagai yang terbaik untuk inisiatif initiative Heart of Borneo HOB dengan memastikan 30% atau 2.2 juta hektar hutan Sabah menjadi kawasan terlindung sepenuhnya TPA menjelang tahun 2025 beliau berkata ia akan melengkapkan usaha mewujudkan koridor dan menyelesaikan isu ketersambungan hutan simpan di seluruh negeri turut diadakan penyerahan sijil kepada 109 penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang dan 29 penerima Compliance Certificate 2019 dan 2020 perangkumi SFM, Licenses dan SFM Project Managers. Pengagihan 10,000 unit komputer riba di bawah program Bantuan Ehsan Komputer Baik Fasa 1 kepada pelajar kategori B40 di seluruh negeri kini hampir selesai. Menteri Tugas-Tugas Khas Datu Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, kerajaan negeri memperuntukkan RM15 juta ringgit untuk pelaksanaan program berkenaan di Sekolah Menengah Agama Negeri di seluruh Sabah. di seluruh Sabah 10000 uh, komputer dengan uh, peruntukan yang diluluskan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri sejumlah 15 juta ringgit untuk fasa pertama pada tahun ini hampir keseluruhan sudah kita bagi cuma kita akan adakan secara simbolik bantuan ini melalui pemimpin-pemimpin di kawasan masing-masing. Beliau berkata demikian kepada media selepas membuat lawatan ke Sekolah Menengah Agama Negeri Toh Puan Hajah Rahma di Kinarut, Papar. Pengagihan komputer riba tersebut dijalankan selepas penerima layak dikenal pasti pengetua sekolah masing-masing. Dalam lawatan ini, Datu Arifin turut menyampaikan 50 komputer riba kepada pelajar di sekolah berkenaan. Kerajaan Sabah menerima kedatangan pelancong yang lengkap divaksinasi tanpa perlu menjalani ujian saringan bermula hari ini. Rata-rata mereka yang ditemui RTM di Kota Kinabalu menzahirkan rasa syukur atas keputusan kerajaan memberikan kelonggaran itu. Meskipun diberi kelonggaran namun orang ramai perlu kekal mematuhi prosedur operasi standard SOP bagi mengekang penularan wabak COVID-19. Alhamdulillah seronok lah sebab tak ada takut-takut nak pergi datang Sabah kan. Kalau buat ujian kalau saya sangkut ke apa ke saya, saya lega lah. Kita kena patut SOP lah jaga jarak. Bila, ini Covid bila-bila pun secepat kena dengan kita kan. Saya memang sudah lama plan untuk melancong ke negeri Sabah. Sangat seronok sebab kita takut juga kalau kena swab nanti ditahan di airport sana tak lepas kita punya apa keinginan tu terbantu walaupun kita sebagai pelancong tapi kita tetap harus menjaga SOP sebab COVID-19 ini memang bahaya dan kita perlu berhati-hati. Hari ini mulai pada 12 kan dia dah tidak ada RTK lagi di Sabah kan. Jadi ada kesenangan sikit untuk masuk ke negeri Sabah lah. Jadi secara sosial langsungnya boleh menjanaikan ekonomi lah untuk negeri. Walaupun kita dah bebas uh, untuk crosskan uh, state, kan, tetapi SOP kita kena tetap patuh. Sebelum ini, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor dalam satu kenyataan mengumumkan kebenaran tersebut berkuat kuasa hari ini. Seramai 128 individu menerima darjah kebesaran bintang dan pingat negeri Sabah oleh Yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Juhar Mahirudin di Dewan Masyarakat Sanakan sempena hari jadi rasminya ke-68 tahun pagi tadi. Mendahului senarai penerima Ahli Setia Darjah Kinabalu ASDK ialah Ketua Bahagian Merangkap exco Pergerakan Wanita Parti Bersatu Sabah PBS Sungai Sibuga, Sariah Duling. Penerima pingat sama yang dipertua Parti Islam Semalaysia PAS Sandakan, Sahar Abdul Majid. Majlis turut menyaksikan 27 penerima pingat Ahli Darjah Kinabalu antaranya Pegawai Pembangunan Masyarakat Dun Gumgum Gum, Kamal Muhammad Said turut disampaikan 45 pingat bintang setia Kinabalu, antaranya Timbalan Presiden Majlis Perbandaran Sandakan MPS Faridah Giau, Guru Besar Kluster Kecemerlangan SK Sen Monica Sandakan, Nukilis Gampilit dan Pegawai Undang-Undang MPS Sapiah Aliasa manakala seramai 36 penerima pingat Bintang Kinabalu dan 10 penerima pingat Perkhidmatan Terpuji. Turut hadir isteri yang di-Pertuan Negeri, Toh Puan Dr. Hajah Nurlidah Tan Sri RM Jasni. Penjawat awam negeri perlu sentiasa meningkatkan ilmu pengetahuan dan kemahiran digital selaras dengan perkembangan pantas teknologi. Menteri Sains, Inovasi dan Teknologi Datuk Yaakob Han berkata ia sekaligus dapat memastikan sistem penyampaian perkhidmatan awam kekal relevan. Datuk Yakub menyatakan demikian ketika persidangan digital sektor awam Sabah 2021 bertemakan pelaksanaan inovasi digital dalam norma baharu yang julung kali diadakan secara maya oleh Jabatan Perkhidmatan Komputer Negeri Sabah JPKN. Beliau optimis penjawat awam yang menyertai persidangan tersebut dapat menjana idea kreatif dan inovatif bagi memperkasa peranan mereka sebagai Ketua Pegawai Maklumat CIO selain mempertingkat keselamatan Cyber Agensi Kerajaan Negeri. JPKN merupakan organisasi utama membangunkan aplikasi sektor awam negeri ke arah mentransformasi sistem penyampaian dalam ekosistem cyber yang selamat. Pelaksanaan uji lari siren amaran awam penting bagi membolehkan orang ramai bersedia meninggalkan premis dan berkumpul di tempat perhimpunan selamat. Kerana itu, Angkatan Pertahanan Awam APM melaksanakan uji lari tersebut di bangunan Rumah Persekutuan Kota Kinabalu bertujuan memberi pendedahan ilmu keselamatan diri melalui nada amaran bencana. dapat menyelamatkan banyak uh, kehilangan nyawa dan juga kerosakan harta benda. Kalau kita panik, kita tak tahu apa tindakan nak buat, mungkin banyak kemalangan jiwa boleh berlaku. Jadi itulah uh, asrat kita dan matlamat kenapa kita melakukan uh, ujian uh, siren dan pengungsian, uh, pengungsian bangunan ini. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi APM Pesuruhjaya Pertahanan Awam Dr. Nur Hafifi Ismail berkata demikian kepada media selepas menyaksikan program berkenaan. Pada penghujung 60-an, Sabah dibekalkan dua unit siren elektrik dan tujuh siren manual pusingan tangan. Hasil selenggara pihak APM, kedua-duanya masih berfungsi dengan baik penjawat awam khususnya warga Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins disuruh memperelok integriti ketika melaksanakan tugas ini kerana integriti dan kejujuran adalah konsep dijulang dan perlu dipertahankan khususnya dalam kalangan umat Islam mari kita menjadi penjawat awam yang yang jujur bagi melaksanakan tanggungjawab ingat pesan agama kita Supaya bekerja ini sebagai satu ibadah dan kita laksana dengannya dengan sebaik-baik untuk memajukan jabatan agama, memajukan umat Islam di Sabah ini dan sudah tentunya untuk rakyat Sabah ini. Pengarah JAHINS Datu Haji Saiful Zaman Sanggul berkata demikian kepada RTM selepas program Hari Integriti JAHINS sempena Minggu Integriti Pejabat Menteri Tugas Tugas Khas di Kota Kinabalu. Terdahulu dalam ucapannya, Datu Haji Saiful Zaman merangkap pengurusi jawatan kuasa anti rasuah Jahins memaklumkan tujuan utama program integriti ini bagi menentang aktiviti rasuah dalam kalangan seluruh lapisan warga kerja Jahins selaras dengan ajaran Islam. Antara program yang diadakan sempena program ini termasuk bacaan ikrar bebas rasuah dan pelantikan serta penyerahan sijil kepada jawatan kuasa anti rasuah Jahins. Sekian paparan dari Sabah untuk kali ini bersama saya Konstantin Palawan terus bersama RTM untuk berita sahih dan terkini. Kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Konstantin. Baik, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang bersama Bu Mawin. Antara tumpuan hari ini, pembinaan Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak di daerah Lundu mampu menarik pelabur-pelabur ke daerah berkenaan. Bu Mawin, silakan. Baik Alif, terima kasih. Pembinaan Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex di daerah Lunduk yang berfokuskan pelancongan dan hospitaliti adalah lokasi yang strategik untuk menarik pelabur-pelabur ke daerah berkenaan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng berkata, ini kerana Lunduk dan Sematan mempunyai keunikan dan keistimewaan tersendiri daripada sudut pelancongan bercakap pada sidang media selepas majlis perasmian Sentex Lunduk Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari yakin dengan jurusan yang ditawar pihak Sentex ia dapat membawa daerah Lunduk menjadi lebih pesat pada masa akan datang Anak-anak kita di sini ataupun di tempat lain di Sarawak kena ada hostel di sini boleh belajar dalam jurusan hospitaliti dan mereka boleh menguruskan homestay juga homestay as part of our dalam majlis sama, beliau turut menyampaikan surat hak milik tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri serta penyerahan kunci rumah spektra Permata, Lunduk dan Sematan. Sentex Lunduk menempatkan 800 pelatih, 7 bilik kuliah serta memiliki 14 bengkel. Pembinaan jalan penghubung dari Kampung Setunggang Melayu Baru ke Lebuh Raya Pen Borneo diyakini akan membuka kawasan pembangunan baharu di Lundu. Menurut maklumat Jabatan Kerja Raya Negeri dan Jabatan Tanah dan Survei Sarawak, jalan baharu berkenaan akan memperbesarkan Kampung Setunggang Melayu Lundu yang melibatkan kawasan seluas 34 hektar. Ia dijangka melibatkan sejumlah 220 lot kediaman dengan keluasan tanah. Pembangunan ini turut merangkumi pembinaan pusat komersial dan industri desa di tanah seluas 1 hektar selain kemudahan komuniti lain termasuk seperti dewan masyarakat, perpustakaan, tadika dan taman rekreasi. Keseluruhan projek ini dianggar bernilai 25 juta ringgit dan akan dibangunkan secara berfasa termasuk laluan jalan baharu tersebut ke Lebuh Raya Pen Borneo dengan jarak lebih kurang 1 km. Majlis pecah tanah projek disempurnakan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng di Jalan Tun Hussein On, Jalan Bau Lunduk ke Kampung Setunggang Melayu Baru di Lunduk. Baik sementara itu dalam sidang media di Lundu, Ketua Menteri merangkap pengurusi gabungan parti Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng memaklumkan penyandang kerusi Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu, Dato' Amar Jamila Adu akan memberi laluan untuk calon baru bertanding di kerusi bekas Ketua Menteri terdahulu itu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari mendedahkan Datuk Amar Jamilah telah memberitahu hasratnya itu untuk berundur bagi pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-12 kali ini. Meskipun belum muktamad sama ada Datuk Amar Jamilah kekal mempertahankan kerusi Tanjung Datu itu, Ketua Menteri turut memberi bayangan anak lelakinya Azizul Adenan mungkin akan menjadi pengganti bayangan mungkin menjadi benar antara gurau senda Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari kepada pengamal media ketika mendedahkan nama-nama calon yang bakal diumumkan Jumaat ini. Bagian limbang dijangka dapat meningkatkan liputan telekomunikasi yang efisien daripada 48.5% kepada 98.4% pada penghujung tahun 2022. Hasil inisiatif daripada Kerajaan Negeri dan Persekutuan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Liasan berkata, pembangunan infrastruktur digital ini seterusnya akan dilakukan secara strategik bersesuaian dengan acuan negeri Sarawak yang sangat luas ke arah pendigitalan dalam pelbagai sektor ekonomi. Dato' Amar Awang Tengah berkata, untuk bahagian limbang, semuanya enam lokasi telah diberikan kemudahan Wi-Fi saluran. Ia merangkumi Kampung Ipai, Kampung Maruyu, Kampung Merajang, Long Rayeh, Rumah Rumpang dan Kerangan Ma untuk memberi kemudahan secara percuma penduduk setempat yang tidak mempunyai liputan internet dengan menggunakan teknologi Very Small Aperture Terminal VSAT. Selain itu, katanya Sarawak Rural Broadband Network MySRBN merupakan antara inisiatif kerajaan Sarawak melalui SDEC untuk memperluas liputan jalur lebar sehingga 5km keluasan dengan menggunakan teknologi Fixed Wireless Access. Menurutnya lagi, menara telekomunikasi yang telah dibina dan yang akan dibina di bawah inisiatif kerajaan negeri akan dilengkapi dengan teknologi ini. Beliau berucap semasa pelancaran Sarawak Linking Urban, Rural and Nation, Saluran Jendela dan Perasmian Digital Community Center di Dewan Kampung Pahlawan di Limbang. Dalam perkembangan sama, Datuk Amar Awan Tengah berkata sebanyak 34 kawasan di bahagian Limbang telah memanfaat perkhidmatan MySRBN yang memberi kelajuan internet kepada lebih 45,000 penduduk di kawasan berkenaan melalui inisiatif jendela oleh Kerajaan Persekutuan sebanyak 22 tapak di daerah Limbang telah dikenal pasti dan akan mendapat akses perkhidmatan capaian jalur lebar melalui satelit VSAT. Tambahnya Kerajaan Persekutuan tidak mengenepikan keperluan rakyat Sarawak dan bekerjasama dengan Kerajaan Negeri untuk memastikan sinergi dalam melaksanakan inisiatif saluran. Eksersis Keris Kartika Malaysia dan Indonesia atau Kekar Malindo yang dilaksanakan selama 10 hari di bahagian Siaman merupakan satu kejayaan dalam meneruskan kerjasama dan hubungan bilateral di antara Tentera Darat Malaysia TDM dan Tentera Nasional Indonesia TNI. Panglima Division Pertama Infanteri Malaysia, Major General Datuk Zulkafli Mustafa dalam ucapan penutupan di Lubuk Antu Distrik Aman berkata, eksersis yang dijalankan pada waktu ini memberi sedikit cabaran kerana ia dianjur ketika negara masih dalam fasa pemulihan daripada penularan COVID-19. Ujar beliau pematuhan norma baharu sepanjang eksersis memberi sedikit cabaran kepada kedua-dua angkatan tentera namun semua yang telah disusun atur dapat dilaksana dengan lancar. Kejayaan eksersis ini juga menjadi tanda aras pada kemampuan kedua-dua angkatan tentera menganjurkan aktiviti bilateral secara fizikal selepas tertangguh sejak 2020 akibat pandemik COVID-19. Tambah Dato' Zulkafli bagi memastikan kesemua yang terlibat dengan eksersis bebas dari COVID-19, mereka diwajibkan menjalani saringan kesihatan serta mematuhi prosedur operasi standar yang telah ditetapkan. Bagi anggota Tentera Nasional Indonesia TNI, mereka telah menjalani tujuh hari kuarantin sebelum memulakan eksersis pada 22 November lalu. Eksersis kali ini melibatkan sejumlah 600 pegawai kanan dan anggota lain-lain pangkat dari Batalion ke-13, Regimen Askar Melayu Diraja yang mewakili TDM, manakala Tentera Nasional Indonesia diwakili pasukan Yonif Raider 641 Beruang. Hadir sama pada majlis penutupan adalah Panglima Komando Daerah Militer 12 Tanjungpura, Pura, Mayor General TNI Sulaiman Agusto. Anggota tentera darat yang bertugas dalam op benteng di Merapok Lawas berjaya menggagalkan cubaan menyeludup 30,000 karton rokok dengan anggaran nilai berjumlah 4.5 juta ringgit. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division dalam kenyataan media memaklumkan Pihak tentera darat berjaya merampas barang tidak bercukai tersebut selain menahan seorang pendatang asing tanpa izin parti. Semasa rondaan di kawasan Tanjung Enasan Tinggi Bukit Skaban pada pukul 12.30 tengah malam tadi. Kejayaan tersebut dibuat setelah dua buah lori yang mencurigakan dikesan melalui kawasan berkenaan dan semasa anggota tentera cuba menahan kenderaan itu, tiga daripada empat individu berjaya melarikan diri. Individu lelaki berusia 35 tahun yang ditahan merupakan parti berikutan tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah. Selain rokok, turut dirampas ialah dua buah lori dengan nilai anggaran lebih rm ringgit. Ini menjadikan nilai keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai melebihi 4.7 juta ringgit. Kes diklasifikasikan sebagai kes Seksyen 135 kurungan 1 kurungan E Akta Kastam 1967 memiliki barangan tanpa cukai. Manakala parti yang ditahan telah dibawa ke ibu pejabat polis daerah Lawas untuk tindakan lanjut. Sarawak yang kaya dengan kepelbagaian biologi dan alam semula jadi mampu menjadi tarikan pelancong terutama dalam usaha pemuliharaan spesies amfibia di rantau ini. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu ia secara tidak langsung akan mempromosikan ekopelancongan pelancongan negeri selain aktiviti perniagaan sektor swasta atau individu. Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah menjelaskan penerokaan alam semula jadi dan kepelbagaian biologi ini akan membantu Sarawak untuk fokus terhadap meningkatkan sektor ekonomi negeri dalam tempoh 10 tahun akan datang. Tambahnya lagi Sarawak mempunyai lebih 100 spesies katak yang boleh menjadi tarikan penggemar spesies. Teks ucapan beliau dibaca oleh setiausaha tetap kementeriannya Hi Chang Ki pada majlis penutupan The 9th International Borneo Frog Race 2021 di Kuching. Baik, setelah sekian perkembangan berita dari Sarawak, kita kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan Alif. Baik, Bumawin, terima kasih. Program Pagi Bebas Kenderaan antara laporan menarik yang bakal dikongsikan dari Kuala Lumpur. Perinciannya terus saja bersama Suhail Muhammad Nur. Silakan Suhail. Terima kasih Alif. Sebelum ke berita seterusnya, kami ingin mengucapkan tanya buat KL City FC atas kejayaan merangkul trofi Piala Malaysia 2021 malam tadi sekaligus menamatkan penantian selama 32 tahun. Baik saudara, sebanyak 3 juta ringgit diperuntukkan tahun hadapan bagi keperluan beasiswa anak-anak wilayah persekutuan untuk melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi. Menterinya Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim berkata, aspek pendidikan menjadi keutamaan yayasan wilayah persekutuan demi kemajuan pendidikan anak-anak wilayah itu. pelbagai skim bantuan turut diperkenalkan antaranya skim biasiswa pengajian tinggi keutamaan diberikan kepada pelajar yang telah mendapat tawaran melanjutkan pengajian sepenuh masa di peringkat ijazah sarjana muda di institut pendidikan tinggi awam IPTA Sebab kita nak letakkan uh, yayasan wilayah ni adalah merupakan agensi yang utama badan berkanun yang utama yang mementingkan pendidikan kita nama satu pendidikan, nama dua kebajikan. Kebajikan ini adalah kita prihatin kepada warga miskin di wilayah ini sebanyak kurang lebih 16,000 yang miskin semasa COVID-19. Beliau menyatakannya pada Majlis Penyampaian Cek Skim Biasiswa Pengajian Tinggi dan Bantuan Awal Skim Prihatin 2021 di Ibu Negara pada majlis sama, 49 orang pelajar telah menerima beasiswa berjumlah lebih RM190,000. program pagi bebas kenderaan Kuala Lumpur KLCFM yang tertangguh akibat pandemik COVID-19 telah diaktifkan semula dengan syarat penyertaannya yang lebih terhad. Pengasas dan jawatan kuasa pelaksana KLCFM, Datuk Naim Muhammad berkata, atas sambutan yang menggalakkan program dimingguan itu akan dijadikan program simulasi sesuai dengan SOP baharu yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara MKN. Cara pertama yang mereka tidak ada simptom uh, COVID dan juga uh, mereka juga perlu complete dua dos uh, vaksinasi. Ya, yeah, dua dos vaksinasi dan cukup tempoh 14 hari itu. Uh, dan uh, juga untuk kanak-kanak mereka kena adalah tanggungjawab ibu bapa lah penjaganya. Ya, yeah, yang kita daftarkan 18 tahun ke atas tetapi kalau ada keluarga yang membawa anak-anak itu adalah tanggungjawab uh, ibu bapalah. Program simulasi yang diadakan pada November dan Disember itu menggunakan laluan sepanjang 7 km di sekitar ibu kota. Antara laluan yang terlibat adalah Jalan Raja, Jalan Piramli, Jalan Dang Wangi dan Jalan Sultan Ismail. Untuk memastikan keselamatan para peserta, uh, di sepanjang jalan tu kita kita ada marshal kita. Selain daripada anggota penguatkuasa daripada DBKL dan juga kawalan daripada polis diraja Malaysia, kita juga ada marshal-marshal yang akan memantau mengikuti peserta-peserta di sepanjang perjalanan KLCFM berlangsung selama 2 jam mulai 7 hingga 9 pagi dan sepanjang tempoh itu jalan-jalan yang terlibat akan ditutup kepada kenderaan awam dan persendirian. DBKL menerusi satu kenyataan juga menjangkakan KLCFM akan dapat dilaksanakan secara penuh pada Januari depan. Bagi yang menyertai KLCFM perlu membuat pra pendaftaran menerusi laman Facebook KL Car Free Morning dan di BKL atau boleh melayari laman sesawang tertera. Selain terkenal dengan pelbagai lokasi menarik dan bersejarah serta menjadi destinasi terbaik untuk membeli belah, Kuala Lumpur juga menawarkan pelbagai pilihan hidangan makanan yang enak. Audi Muhammad Nur ada perkongsiannya.

Jika bercuti di ibu kota, pastinya tempat yang gemar dikunjungi seisi keluarga seperti Menara Kuala Lumpur, Tugu Negara, Pasar Seni dan tentunya Kuala Lumpur juga terkenal dengan makanannya. Salah satu tarikan lain yang sering menjadi pilihan pengunjung ialah ikan bakar di Jalan Bellamy. Saya akan makan ikan bakar dengan ulam. Saya akan makan ikan talapia dia. Go, uh, dia punya sotong bakar pun terbaik. Ikan ni ok Fresh dan dia bakar tak kering lah Untuk so, yang pelanggan yang datang ke sini pula uh, ramainya, Ramai juga lah daripada uh, luar negeri kan Datang Lepas tu kalau macam hari biasa ni uh, Banyakkan orang-orang ofis lah Okey, sekarang ni saya nak cuba makanan yang ada depan mata saya ni memang nampak menyurkan, menyelerakan. Okey, kalau anda semua datang ke KL, tak datang ke Jalan Bellamy ni makan ikan bakar ni sangat-sangat rugi. Takut-takut terbawa dan teriang-iang dalam mimpi anda semua. Audi Mawano untuk Berita RTM. Terasa lu? dulu. dia. Sekian sahaja berita wilayah barat Kuala Lumpur Putrajaya. Kita kembali semula bersama sama Alif. Baik, terima kasih Suhail. Seterusnya, sebanyak 1,076 kes peneraan kanak-kanak berlaku di negeri Selangor bagi tempoh Januari hingga September lalu. Daripada jumlah itu, sebanyak 527 kes membabitkan peneraan fizikal, gangguan seksual 514 kes manakala peneraan emosi 35 kes. Jabatan Kebajikan Masyarakat di bawah Seksyen 17 Akta Kanak-Kanak 2001 bertanggungjawab memberikan pelindungan kepada kanak-kanak daripada dicabul dari segi fizikal, emosi atau seksual. Pasukan Pelindungan Kanak-Kanak terus menyelaraskan aktiviti di 17 buah pusat aktiviti kanak-kanak mengikut keperluan masyarakat setempat. Baik, sebelum ke perkembangan lain, berita wilayah, kita ke Jabatan Meteorologi bagi mendapatkan laporan cuaca semasa bersama pegawainya. Abdul Aizad, Nazmi A. Azmi, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca petang ini kita mulakan dengan amaran yang bakal berkuat kuasa iaitu amaran cuaca waspada ini meliputi di hampir semua jajahan negeri Kelantan kecuali jajahan Gomusang diikuti di hampir semua daerah negeri Terengganu. Amaran ini berkuat kuasa pada esok hari sehingga ke 3 Disember 2021. Baiklah bagi amaran yang seterusnya iaitu amaran kencang dan juga laut bergelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga. Mek Malaysia baru saja mengemas kini amaran pada tengah hari tadi. Ia lebih meluas dan sebab sebahagian kategori pertama dan kedua sudah pun dinaik taraf di kawasan perkapalan Kondor dan juga Rifnol. Dan keadaan ini Mek Malaysia menjagakan bakal berlanjutan sehingga 7 Disember 2021 dan patut ingat kerana amaran ini masih lagi berbahaya kepada semua aktiviti bot-bot kecil sukalaut dan juga regresi laut bagi kategori pertama manakala kategori kedua pula ia berbahaya kepada semua aktiviti melibatkan perkapalan dan pantai termasuklah perkhidmatan feri. Dan khusus bagi kategori ketiga ini ia berbahaya ke atas pekerja di pelantar minyak. Baiklah kita beralih ke paparan imej gemerada dan yang terkini pula kelihatan hujan berseri petir terdapat di kawasan sekitar negeri Perlis, Kedah dan seberang perai Pulau Pinang. Diikuti di jajahan negeri Kelantan dan negeri Terengganu termasuklah di bahagian daerah Rompin dan Mersing di negeri Johor. Dan Mek Malaysia menjagakan keadaan ini boleh ber berlanjutan sehingga ke malam ini. Kita beralih ke negeri Sabah dan juga Sarawak. Keadaan cerah mendominasi di kawasan sekitar negeri Sabah. Namun keadaan hujan berlaku di sekitar bahagian Kapit dan juga bahagian Sibu negeri Sarawak ini. Dan ia dijangka memasuki ke dalam bahagian Kapit negeri Sarawak. Dan Mepnesa menjangkakan ia berlanjutan sehingga dalam tempoh satu hingga dua jam lagi. Bagi ramalan cuaca malam ini, Met Malaysia menjagakan keadaan hujan bersedia ribut petir boleh berlaku di pantai timur dan utara semenanjung Malaysia diikuti hujan di satu dua tempat dengan taburan hujan yang rendah boleh berlaku di kawasan pedalaman negeri Sabah dan juga Sarawak. Sekian dahulu laporan cuaca buat petang ini dapatkan informasi cuaca di laman sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizat. Assalamualaikum. Keputusan kos menunaikan Haji bagi 2022 sama ada kekal atau meningkat akan diputuskan Kabinet selewat-lewatnya Januari hadapan. Lembaga Tabung Haji dijadual akan memberikan taklimat berhubung isu itu minggu hadapan sebelum dibentangkan kepada Majlis Jemaah Menteri. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad berkata, sebarang keputusan mengenainya akan turut mengambil kira golongan B40 yang belum menunaikan haji atau umrah selain pematuhan SOP terkini dikeluarkan kerajaan Arab Pasal Saudi. Itu kita tak nak bercakap ni, biar naik nanti ke atau turun ke kita bincang. Pasal baru ni pun umrah pun kita tengok kos dia naik 2000. Umrah baru ni kan. Padahal umrah tu 10 hari saja. Ha? Jadi Bagaimana kita harapkan win-win lah. Win-win untuk pendeposi pun kita nak kena jaga kebajikan dia. Kepada jamaah pun kita juga kena jaga dia. Dua-dua ni kita kena nak jaga dua-dua keadaan. Sementara itu mengenai penetapan kota haji bagi musim haji tahun hadapan, kerajaan masih menunggu keputusan rasmi mengenainya daripada Arab Saudi. Baik sebelum ke berita selanjutnya kita ikuti harga runcit petrol dan diesel berkuat kuasa tengah malam ini hingga 8 Disember. Cadangan menaikkan harga lantai getah sekerap kepada RM3.50 sekilogram masih di peringkat perbincangan. Bagaimanapun kenaikan harga antara RM2.50 hingga RM3 sekilogram akan dilaksana secara berperingkat. Kita masih lagi peringkat jatuhan kuasa untuk meneliti, membincang bagaimana kita nak. Kita cuba, kerajaan akan supaya untuk menyampaikan harga lantai ke RM3.50. Uh, Cuma sekarang dalam uh, peringkat perbincangan bagaimana kita nak melaksanakannya. Bagaimana uh, kita nak dapatkan dana yang kita boleh uh, kumpulkan. Uh, dan juga bagaimana kita boleh apa uh, ni mungkin kau tak, tak sampai tak sampai rm setengah pun mungkin dari rm setengah ke rm ringgit dulu ke mungkin berkat peringkat. jadi ada kenaikan sikit. Tambahnya kerajaan sentiasa berusaha membantu meningkatkan pendapatan pekebun kecil. Ketika ini harga getah sekerap adalah RM3.10 sen siklogram. Program temuduga khas belia bagi membantu golongan hilang pekerjaan akibat pandemik COVID-19 dianjurkan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Perlis. Sebanyak lima agensi terlibat menjalankan temuduga terbuka dengan 200 peluang pekerjaan ditawarkan kepada belia di negeri itu. Inisiatif ini kita inisiatkan untuk golongan belia ataupun orang ramai yang Uh, terkesan dengan pandemik ni yang tiada pekerjaan tetapi of course lah uh, kita mensasarkan uh, apa ni calon-calon yang berusia antara uh, lepasan sekolah SPM sehingga umur saya ingat dalam 30 ataupun 35 tahun macam itulah. Beliau di negeri ini juga disaran tidak terlalu memilih bidang pekerjaan sebaliknya menjadikan peluang yang ada untuk menimba pengalaman untuk bagi peluang khususnya kepada anak polis ha, yang mahu mencari pekerjaan dan kita harapkanlah boleh-boleh kita janganlah terlalu memilih pekerjaan inilah peluang yang diberi oleh perlis kepada anak-anak polis tawaran terus ya yang mungkin pada hari ini datang ha, menawarkan diri Baik, projek konservasi alam One Tourist One Tree antara inisiatif yang dilancarkan dalam usaha pemuliharaan dan pemeliharaan flora di Malaysia. Kementerian Tenaga dan Sumber Asli menerusi inisiatif itu menyasarkan sehingga 100 juta pokok ditanam di seluruh negara dalam tempoh 5 tahun akan datang. Sebagai permulaan, setiap pelancong yang menanam pokok di Pulau Langkawi akan diberikan sijil pengesahan sebagai tanda sokongan kepada inisiatif berkenaan. kita akan sediakan satu certification, satu pengesahan bahawa seorang seseorang turis itu telah menanam pokok, satu uh, apa ni appreciation, penghargaan diberikan dalam bentuk sijil yang akan ditandatangani oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Beliau berucap demikian ketika merasmikan Forum Kelestarian Langkawi Global Geopark 2021 di Langkawi. Sebuah lagi inisiatif orang Langkawi terus dilancarkan sebagai projek komuniti dan usaha penduduk setempat menjadikan Langkawi sebagai pulau peranginan bertaraf dunia. Seterusnya, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Pulau Pinang telah menjalankan 100 pemeriksaan terhadap pengimport, pengeksport dan pemborong sayur menerusi Op Pasar Sayur 2. Sebanyak 20 notis pengesahan maklumat barangan dan 10 notis bertulis telah dikeluarkan menurut Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan Akhab 2011. Pengarahnya Muhammad Rizwan Abu Gapar berkata kenaikan harga sayur berlaku di kebanyakan negeri bukan hanya di Pulau Pinang sahaja. Uh, harga sayur memang ada kenaikan ya kita akui memang ada kenaikan tetapi ada juga uh, beberapa item sayuran yang turun ya harga yang turun seperti uh, tomato uh, brokoli ya dan banyak lagi lah. Dan harga-harga yang apa yang dipaparkan yang mahal memang kita keluarkan notis untuk kita siasat lah daripada mananya peruncit perlu mengeluarkan apa pemborong peruncit pengedar perlu mengeluarkan bukti lah kenapa kenaikan harga berlaku. Tambahnya antara punca kenaikan harga sayur disebabkan oleh faktor iklim tidak menentu di negara pengimport serta banjir dan hujan di Cameron Highland yang menyebabkan kerosakan tanaman. Baik, kraf tangan Malaysia Cawangan Kelantan yakin mampu menjana sebanyak RM100,000 menerusi program promosi kraf Malaysia 2021. Program dilaksanakan bagi memulih semula industri yang sepi sejak negara dilanda pandemik COVID-19. Kita melihat pada situasi sekarang, kita melihat memang pihak pengguna mula berhati-hatilah untuk memilih produk dan kita memang menyuruh pada mereka untuk menyokong produk kraft tempatan ini agar mereka dapat terus berkarya di dalam Malaysia. Sesulan kes COVID-19 yang masih menular, hanya 10 usahawan kraft dibenarkan menyertai aktiviti jualan termasuk dari Kelantan, Johor dan Selangor semoga orang ramai terus uh, apa ni supportlah kita orang anak muda ni kan untuk berniaga uh, dan uh, teruslah datang ke apa ni uh, promosi craft uh, di KB Mall lah ni saya better secara langsung sebab kita nak bagi pendedahan sambil kita nak bagi uh, apa ni apa yang kita buat ni kita nak direction daripada uh, dengan customer memang bagolah datang ni memang dia menolong usahawan-usahawan batik dan kerah-kerah lain. Lah. Saya biasa menyertai apa kerah tangan buat, semua saya masuk dah. Selain produk jualan, pengunjung juga berpeluang menyaksikan demonstrasi craft serta menyertai aktiviti interaktif seperti mencanting serta mewarna batik dan seramik. Seorang pelajar cemerlang di Kampung Tok Pelanduk Pasir Mas Kelantan yang terpaksa menjaga abangnya seorang kurang upaya OKU bersyukur apabila nasibnya mendapat perhatian Yayasan Raja Syamri YRS. Muhammad Hakimi Abdullah 19 tahun menerima sebuah motosikal daripada pertubuhan tersebut. Jadi saya nak terima kasih kepada uh, abah Raja Zamri akan nak ui ah ni batuar kepada keluarga saya ni mungkin ini rezeki kepada saya dan keluarga jaga abis saya terima kasih banyak alhamdulillah eh Ahad lalu tular kisah Muhammad Hakimi penuntut jurusan diploma kejuruteraan awam yang memperoleh anugerah dekan bagi setiap semester walaupun terpaksa menggalas tanggungjawab menjaga abangnya Muhammad Khairul Anu Abdullah yang lumpuh sejak kecil. YRS melalui sumbangan orang ramai turut menyediakan dana RM20,000 untuk membina tandas di dalam rumah bagi memudahkan keluarga berkenaan mengurus anak OKU Melaka. Baik, tiada diskriminasi daripada Malaysia terhadap atlet Israel berhubung isu penolakan pemberian visa kepada pemain squash negara itu di kejohanan berpasukan dunia lelaki yang sepatutnya berlangsung di Kuala Lumpur Disember ini. Menteri Belia dan Sukan Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu berkata, Malaysia tidak mempunyai hubungan diplomatik dengan Israel dan Jabatan Imigresi Malaysia JIM sememangnya tidak membenarkan kemasukan atlet dari negara berkenaan apabila kita menganjurkan sukan-sukan antarabangsa bukan kita tak pernah anjurkan kita tidak apa namanya pihak immigration pihak lain eh bukan pihak Kementerian Belia dan Sukan bukan penganjur tidak membenarkan atlet-atlet ini untuk masuk semua tahu ni dan apabila Persekutuan antarabangsa memberi kebenaran meletakkan Malaysia sebagai tuan rumah kepada kejohanan sukan antarabangsa mereka juga patut maklum bahawa kita tidak benarkan atlet daripada Israel untuk mengambil bahagian. Jadi saya fikir uh, amat malang sekali lah kalau kita dituduh untuk bertindak uh, secara diskriminasi dan sebagainya. Kejohanan squash berpasukan dunia lelaki dijadual berlangsung di Kuala Lumpur dari 7 hingga 12 Disember depan dengan penyertaan 26 pasukan. Bagaimanapun, tindakan tegas Malaysia menolak pemberian visa kepada pemain dari Israel menyebabkan persatuan squash negara itu mengancam membawa perkara ini ke mahkamah timbang tara sukan jika persekutuan squash dunia tidak menyelesaikan isu tersebut. Datuk Sri Ahmad Faizal ditemui selepas merasmikan kompleks majlis sukan negara dinilai. Kompleks sukan tersebut merangkumi keluasan lebih 2 hektar yang telah memulakan kerja-kerja pembinaan pada 1 Jun 2020. Baik, Ketua Jurulatih Johor Jurul Darul Tazim JDT Benjamin Moratida menolak kemungkinan bakal kehilangan jawatannya selepas tewas kepada Kuala Lumpur City FC di final Piala Malaysia 2021 malam tadi. Pengendali berusia 42 tahun dari Mexico itu berkata, keputusan mengenai masa depannya bersama skuad Harimau Selatan itu adalah di luar kawalannya. Bagaimanapun Mora yang pernah membimbing JDT memenangi beberapa kejohanan termasuk Piala Malaysia edisi 2016 mengakui setakat ini hubungannya dengan pihak pengurusan dan pemain adalah sangat baik. Maybe but I'm not the one that that makes that decision. Um I have a very good relationship with the management and with the players. I always try to win. I always do my best and I always give everything for GDT. If at some point the management or someone or TMJ thinks that is the solution, well, they will let me know. But uh, for now, we are we're tight, we are okay, we're fine. Pada final Piala Malaysia malam tadi, JDT mengalami kekalahan 0-2 di tangan KL City sekaligus gagal mempertahankan kejuaraan yang dimenangi pada 2019. Gol KL City dijaringkan pemain tengah Zafri Yahya pada minit ke-66 dan Kapten Paulo Jose minit ke-74 sekaligus mencipta kegemilangan buat skuad The City Boys menamatkan penantian selama 32 tahun menjulang Piala Malaysia. Sementara itu, pemain terbaik final Piala Malaysia 2021 Zafri Yahya menyifatkan kejayaan menjulang trofi berprestij berkenaan bersama KL City FC sebagai pencapaian terulung dalam kariernya setakat ini. Menurut Zafri, setelah enam tahun bersama Kuala Lumpur, dia sangat berterima kasih kepada jurulatihnya Boyan kerana berjaya mengenal pasti posisi yang digemarinya di posisi tengah. Pemain berusia 27 tahun itu turut gembira kerana jaringannya berjaya menyuntik semangat rakan sepasukan untuk terus berjuang sepanjang perlawanan. Jadi mungkin saya ada terlepas dua peluang tapi akhirnya saya capai, saya dapat satu peluang yang betul-betul saya tak lepaskan lah. Jadi gol yang pertama tu sangat aa, memberi semangat pada pasukan lah. Dan kami datang aa, untuk final ni kami, kami bukan pasukan pilihan tapi kami cuba fokus 90 minit tu lah, Untuk aa, kita tidak kalah dengan pasukan juara. Jaringan Zafri pada minit ke-66 menyuntik semangat KL City pada aksi final tersebut yang menggandakan jaringan menerusi Kapten Pasukan Paulo Jose pada minit ke-74 sekaligus melengkapkan malam gemilang mereka ke atas JDT. Kali terakhir Kuala Lumpur bergelar juara Piala Malaysia adalah pada 1989 selain turut menanginya pada edisi 1987 dan 1988. Baik, dalam pada itu kekalahan JDT turut dirasai dan dikongsi bersama oleh para penyokongnya di Johor Bahru. Rata-rata mereka yang tidak turun ke Stadium Nasional Bukit Jalil hanya menyaksikan perlawanan final tersebut menerusi skrin besar di Pangsa Puri Datuk Haja Hasnah. Meskipun kecewa, para penyokong tetap akur menerima kekalahan dengan hati terbuka. Selain optimis, Piala Malaysia bakal kembali semula ke pangkuan JDT pada tahun hadapan. Penganjur program Hairi Mat Shah berkata aktiviti tersebut dilihat mampu merapatkan ukhuwah di kalangan penduduk dan komuniti setempat. Kita lihat bola sepak ini menyatukan penduduk-penduduk, uh, uh, menyatukan uh, ukhuwah di antara satu uh, sama lain, Waehma pelbagai bangsa hari ini yang turun yang hadir untuk memeriahkan ataupun melihat sendiri detik-detik uh, uh, perlawanan akhir walaupun JDT tewas tapi kita pun uh, menyaksikan satu uh, sport lah, satu sukan yang bermakna ini uh, bola ini bulat jadi nasiblah uh, nasib lah kita tak dapat jadi johan tapi game-game JDT -game, pegang position tapi ternyata I think KL City punya counter attack memang lebih efektif dua gol daripada dua peluang so tahniah kepada KL City tahniah kepada warga KL Selain itu, turut diadakan acara cabutan bertuah khusus kepada pengunjung yang datang menyaksikan perlawanan berkenaan. Baik saudara, berita wilayah berakhir di sini. Keluarga Malaysia terus amal kawalan kendiri, lindung diri, lindung semua. Yang saya hanya di berita RTM. Saya Alif Ashraf Kamanur. Assalamualaikum dan salam hormat.